Ahora, bueno, Una para hacer oro, ¿eh? no. Mane, Bye. Nice. Angara. Bye bye. Korang je. Apa lagi lagi ya? Dan nonton. Kita kita kita. Ada ada. Kanan. Lalu lalu. Tembak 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 tembak. Tembak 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 tembak. Ah, nice. Oh, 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 Ya Allah. Oh, kata. Mata kira. Ada lagi kat rumah. Nama. Jauh pula. Dah hati lah. Bye. Bye bye, nice. Dah Satu ada orang. Ya Allah. Kiri kanan juga. Sini cuba. Aduh, jiu tu lah. Kamu sangat kat orang. Wih, belah sana pula. Matilah. Berakar. Matilah. Kena kepong. Jom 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 jom. Push push. Safe zone lagi safe zone. Mana ada gate. Sami. Sami sini. Di sini, oh, okay, belum mah, what? Ya. Malah, itu.
calmado. Bungo. Dele, dele. Oh, aquí te dejo. El más oro, Dori. Un azoro. Un azoro, se suen. Tipi, kau luar. Ruling, ruling. Kami. Buka dia ni. Boleh, boleh, boleh push, boleh push, boleh push. Teri. Ya. Dekat cajang dulu sebelumnya. Ada orang dekat belakang, dekat. Orang on the way. Dekat tempat kita. Dekat, dekat, dekat. Drone dekat rumah kita tembak ada ni ke? Okay. Tapi dekat 280 sama dua enggak? Dua orang. Tak bukit ada orang. Ada ada. Memang kita tembak ada orang. Zaza, nak keluar tembak? Ni. Betul-betul, tak ada nama-nama. Oh, nama. Dia masuk ni, rumah kau. Eh, dia boleh masuk. Keluar. Keluar. Gidelim.
no. Did you come back about then? Or did you come back? Finally! Finally, we're done.